Tolong simpan video ni. 4 langkah first aid paling berkesan bila anda tiba-tiba je rasa semput. Kalau tiba-tiba dada rasa semput, cuba terus duduk tegak. Bertenang, tarik nafas perlahan-lahan melalui hidung dan longgarkan pakaian yang ketat di bahagian dada tu supaya saluran pernafasan tu mudah rasa lega sementara keadaan kembali stabil. Anda selalu buat apa bila kena semput? Komen sikit. Untuk standby Herbals Mula Jadi ni, dapatkan sekarang Akan Nafas di beg kuning sekarang.